Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Beberapa jam selepas kematian oleh Erham um, Raja Petra Kamarudin atau juga dikenali sebagai RPK, ini pula komen daripada Anwar Ibrahim. Kita tahu sebelum kematian oleh Erham, oleh Erham begitu kencang, begitu tegas dalam mengulas isu-isu politik yang ada di Malaysia. Kita nak tahu sebenarnya apa komen daripada Anwar Ibrahim tentang kematian atau pemergian selamanya RPK Raja Putra Kamarudin. Anwar Ibrahim akhirnya bersuara. Anwar Ibrahim mendoakan supaya roh RPK diberi keampunan. Apabila Anwar Ibrahim memberikan um, komen seperti ini ramai netizen yang memberikan tindak balas yang segera. Mereka kata ini adalah satu komen yang sinis dan juga panas. Apa pendapat anda semua? Anwar Ibrahim memang dah mengampuni apapun tindakan, apapun kontroversi atau apapun kenyataan yang dilontarkan oleh RPK. Meskipun itu mungkin panas, sakit, pedih, getir, sak uh, tajam yang perlu diterima oleh Anwar Ibrahim tetapi dia telah pun mengampuni dan telah pun mendoakan supaya roh RPK diberi keampunan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim merakamkan ucapan takziah kepada keluarga pengendali laman web Malaysia Today, Raja Petra Kamarudin yang meninggal dunia di United Kingdom malam tadi. Datu Sri Anwar Ibrahim yang turut berduka dengan berita sedih itu berkata, beliau mendoakan roh Alirham diberi keampunan oleh Allah dan keluarganya diberi ketabahan serta tahap kecekalan yang tinggi. Takziah kepada keluarga blogger Raja Petra Kamarudin atau RPK yang dilaporkan telah dijemput ilahi malam tadi di Manchester United Kingdom. Ada netizen meninggalkan komen dalam ruangan komen. Mereka kata, sempatkah RPK memohon ampun maaf kepada semua orang yang mungkin telah beliau sakiti hati. Ternyata uh, sebagai penulis blog yang kontroversi, ramai juga yang terkesan, ramai juga yang terluka oleh pendedahan-pendedahan daripada RPK. Tetapi yang menariknya ialah Anwar Ibrahim tetap mendoakan keampunan untuk beliau. Takziah kepada keluarga Raja Petra Kamarudin atau RPK yang dilaporkan telah dijemput Ilahi malam tadi di Manchester kata Anwar Ibrahim. Beliau turut berduka dan mendoakan agar rohnya diberi keampunan oleh Allah dan keluarganya diberi ketabahan serta tahap kecekalan yang tinggi insya-Allah kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Raja Petra yang dikenali sebagai RPK meninggal dunia malam tadi di United Kingdom pada usia 74 tahun. Ahli kerabat di Raja Selangor itu meninggal dunia disebabkan jangkitan darah dalam jangkitan dalam darah yang merebak ke paru-paru dan hati. Oh, rupa-rupanya saudara-saudara, kematian Alerham uh, RPK Raja Pira Kamarudin ini adalah disebabkan oleh jangkitan dalam darah yang telah merebak ke paru-paru dan hati beliau. Rupa-rupanya itulah penyebab kepada kematian Raja Petra Kamarudin dan kita pun boleh lihat keadaan RPK pada saat beliau sebelum meninggal dunia agak kerus cengkung dan nampak sangat tidak sihat. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam jedera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pagi ini kita dikejutkan dengan... Satu lagi isu panas berkaitan dengan isu halal yang makin menjadi luar biasa. Terkini Teresa Kok telah pun hadir di Bukit Aman bagi memberikan kenyataan di rakam keterangan. Ada netizen kata terutamanya yang menyokong DAP dan juga menyokong isu ini. Mereka kata, "Mengapa perlu Teresa Kok disiasat oleh polis?" Ada juga yang mengatakan seperti Guan Eng. Guan Eng kata Kes ini bukan 3R. Ini hanya penyataan pendapat berkait dengan sejauh mana keperluan semua restoran mempunyai sijil halal. Ada netizen yang kata, mereka kata, kenapa perlu diwajibkan? Bukankah itu hanya untuk sukarela? Ada juga setiausaha politik Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, juga telah mengeluarkan kenyataan supaya isu ini dihentikan dan... Isu sijil halal ialah secara sukarela dan bukan secara paksaan diwajibkan. Ianya masih dalam penyelesaian atau masih dalam um, masih dalam tindakan kajian. Jadi itu sebabnya isu tentang sijil halal ini perlu dihentikan. Namun demikian dalam sinar harian hari ini satu isu yang perlu kita ambil perhatian ialah dalam dunia politik pun ada ada Tular di media sosial, Akmal Saleh, Ketua Pemuda AMNO, dikecam habis-habisan apabila tindakan beliau menggelar Teresa Cox sebagai nyonya tua dan isu tentang cadangan beliau supaya dibuat satu poster uh, non halal ditampal di dahi Teresa Cox menjadi perhatian netizen. Ada kata mereka menuntut supaya netizen menuntut supaya Akmal Saleh tampil memohon maaf. Bukan sejak Teresa juga dimohon supaya tampil menjernihkan keadaan memohon maaf atas uh, tindakan beliau memberikan pandangan tersebut, tetapi netizen juga menyeru bukan saja Teresa harus memohon maaf, tetapi Akmal Saleh juga wajib memohon maaf atas tindakan beliau kerana ini memberikan gambaran kepimpinan uh, orang muda sekarang ini yang sudah kehilangan adab. Ada yang bertanya di mana adab nilai seorang Melayu? yang dianggap tinggi. Kenapa sehingga boleh pula muncul perkataan yang agak memalukan seperti itu? Mungkin banyak orang tidak setuju dengan pandangan ahli parlimen seputih Teresa Kok tentang isu persijilan halal yang dicadangkan oleh JAKIM. Teresa Kok mungkin mewakili pandangan para pengusaha makanan bukan Melayu. Oleh yang demikian, itu hak beliau menyatakan pendirian. Banyak juga pandangan daripada ahli-ahli Uh, akademik. Termasuklah Tajuddin, seorang uh, pemikir di Malaysia. Beliau mengatakan uh, Teresa Kok mungkin tersilap di dalam memberikan pandangan itu. Dia kata patutnya yang beri pandangan itu adalah orang daripada DAP yang berbangsa Melayu dan Islam Tetapi kesilapannya apabila Teresa Kok cepat memberikan pandangan. Namun beliau kata, beliau juga muak untuk memberikan nasihat kepada Akmal Saleh atas ketindakan Akmal Saleh yang banyak kali buat silap. Ada juga yang mengatakan bahawa uh, Akmal Saleh sepatutnya tampil mohon maaf. Dan laporan terkini dalam media, Teresa Kok sedang memikirkan, sedang mempertimbangkan untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Akmal Saleh. Jadi sekarang ini Akmal Saleh mungkin dalam bahaya pula. Dan lebih teruk lagi, sejauh mana kes ini, isu ini boleh mempengaruhi keputusan dalam PRK Dun Mahkota Iskandar Mahkota di Johor. Adakah seperti yang dikatakan oleh Shabudin.com bahawa mungkinkah para pengundi di EP China yang ada di Dun Mahkota akan memboikot pilihan raya tersebut sehingga boleh menyebabkan kekalahan kepada Barisan Nasional AMNO? Adakah dengan Uh, kes dan isu ini ianya akan jadi pengajaran besar buat Akmal Saleh dan Amnu. ada juga netizen yang memberikan uh, komen mereka kata mungkin ini waktunya Akmal Saleh patut dihukum atau diberikan pengajaran cukup-cukup supaya beliau lebih berhati-hati pada masa akan datang netizen mengatakan uh, budi bahasa budaya kita kalau nak tegur pun biar berpada-pada kata mereka lagi Kena itu akan jadi teladan dan ikutan pada anak-anak muda yang lain. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Adakah ini akan menjadi punca kekalahan UMNO BN dalam pilihan raya kecil Dun Mahkota? Menggelar Nyonya Tua kepada Teresa Kok berpotensi membuatkan pengundi Cina memprotes di Mahkota. Inilah yang mungkin tak pernah terfikir oleh Akmal Saleh. Beliau sendiri yang menempa musibah pada kepada AMNO itu sendiri. Ketua Pemuda AMNO Dr. Akmal Saleh barangkali agak keterlaluan dalam menyerang naib presiden DAP Teresa Kok sehingga menggelarnya sebagai nyonya tua. Gelaran itu ternampak bertujuan memperleke Teresa dengan gambaran beliau seorang yang sudah tua, yang suka bercakap merapu dan bukan-bukan. Hakikatnya, Teresa belumlah terlalu tua. Walaupun beliau sudah agak berusia, umurnya dibanding dengan usianya, sesetengah pemimpin AMNO yang ada adalah jauh lebih tua daripada Teresa kok cara penampilan dan berpakaian Teresa boleh dikata cukup sederhana moden dan agak sepadan dengan usianya Beliau malah masih cergas sebagai ahli parlimen seputih dan berjawatan kanan dalam DAP iaitu naib pengerusi DAP Kebangsaan hanya kerana kenyataannya berkaitan cadangan menteri agama mahu mewajibkan sijil halal kepada restoran yang tidak menyajikan hidangan babi dan minuman beralkohol itu tidak mewajarkan untuk Dr Akmal menggelarnya sebagai nyonya tua. Teresa sebenarnya bertindak dalam kapasiti yang wajar sebagai wakil rakyat yang mewakili masyarakat Cina iaitu mengangkat suara peniaga-peniaga Cina berkaitan sijil halal itu. Beliau bersuara bukan sebagai wanita tua yang sudah atau suka berleter sebagaimana dilabel sebagai nyonya tua oleh Dr. Akmal Saleh itu. Beliau tidak pun membantah pelaksanaan atau kewujudan sijil halal di negara ini. Cuma sekadar menyuarakan perasaan peniaga-peniaga Cina sahaja. Apa yang disuarakan oleh Teresa juga bukanlah termasuk dalam kategori 3R kerana yang ingin disuarakannya hanyalah berkaitan cadangan kerajaan yang belum pun menjadi kenyataan yang melibatkan peniaga-peniaga bukan Melayu. Ini lebih berkaitan soal pentadbiran kerajaan dan pemimpin-pemimpin Melayu serta Islam pula tak usahlah cepat sangat melompat mengaitkan semua perbezaan pendapat dengan 3R. Lainlah jika Teresa membantah pelaksanaan atau penguatkuasaan sijil halal itu secara keseluruhan, maka ia barulah boleh dianggap menyentuh isu 3R. Yang disuarakannya hanyalah suara peniaga bukan Melayu yang kerajaan sebenarnya tidak patut pun memaksa mereka memohon sijil halal. Bagi peniaga-peniaga bukan Melayu jika mereka tiada sijil halal pun tidak mengapa cuma kita sebagai pengguna Islam janganlah berkunjung ke kedai atau membeli jualan mereka berlambak kedai makan Islam atau yang diusahakan peniaga Islam yang boleh dikunjungi oleh orang Islam jika mereka tiada sijil halal itu lebih berpotensi menyebabkan mereka sendiri kehilangan pelanggan Islam oleh itu kalau mereka ingin meluaskan lagi perniagaan memiliki sijil halal adalah salah satu caranya ia terserah kepada mereka untuk membuat pilihan serta pertimbangan dalam isu ini berikutan tindakan doktor akmal menggelar teresa sebagai nyonya tua ia mungkin berpotensi membuatkan pengundi Cina di Dun Mahkota berasa kecil hati dan tersinggung dengan gelaran itu tidak salah untuk berbalas serangan dan saling berbalas sesama parti dalam kerajaan tetapi ia harus dilakukan dengan matang dan tanpa melabel yang tidak sepatutnya meskipun China bukan DAP dan DAP bukan China tetapi berdasarkan keputusan beberapa pilihan raya sebelum ini secara majoritinya pengundi China dan pengundi DAP di Dun Mahkota yang bakal ada PRK pada 28 September jumlah pengundi China adalah lebih besar iaitu sekitar 35% berdasarkan keputusan PRN di Dun Mahkota sebelum ini. Kemampuan calon Amanah PH mempengaruhi atau memperoleh sebanyak 11445 undi berbanding BN yang memperoleh 16611 undi. Sebahagian besar undi itu adalah diyakini datang daripada pengundi Cina bagaimana jika pengundi Cina itu di Dun Mahkota melakukan protes dengan tidak keluar mengundi pada 28 September nanti sebagaimana berlaku di Sungai Bakap sebelum ini di Sungai Bakap Rafizi Ramli antara yang dipersalahkan atas kekalahan PKR kerana ungkapan bodoh dan bahlul yang diucapkannya apakah di Mahkota ini gelarannya atau gelaran nyonya tua bakal membawa bala pula ditulis oleh Sabudin Hussein. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.